Oh, ada pasar malam. Oh, patutlah. Semalam pun jenis. Ya. Sebakul. Alhamdulillah. Ini buat kahwin. Merah hati. Nama dia apa? Merah hati. Bismillahirrahmanirrahim. Mengerjakan sebakul durian. Nak bekas tak? Better than makan dekat Lusun. Kan? Makan tepi bakul. Better than makan dekat dusun lah. Makan bawah pokok dengan makan tepi bakul. Durian kampung. Nyam-nyam. Sekejap saya ambil bekas. Kalau dapat yang terboyak pun takkan ni nak marah. Eh, best lah cerita semalam tu. Ni baru buat.